KPM. Salam sejahtera diucapkan kepada seluruh penonton Didik TV KPM. Hari ini anda bersama dengan saya Aiman Sufian Azman akan menemani anda dalam Road to Success SPM 2021. Hari ini kita nak belajar subjek lukisan kejuruteraan. Tapi sebelum tu murid-murid pastikan walaupun kita berada di rumah kalau kita nak buat apa saja pastikan kita pakai cecair pembasmi kuman. Kalau nak bercakap, pakai pelitup muka dan sentiasa menjaga penjarakan fizikal. Stay at home, stay safe, jangan ke mana-mana, pastikan duduk di rumah dan kita akan menang. Baik, murid-murid, hari ini kita akan belajar subjek lukisan kejuruteraan. Tapi sebelum tu, jom kita saksikan profil guru kita. di studio kita bersama dengan Cikgu Jam. Okey, oh, okay. Cikgu Jam Huri dari Sekolah Menengah Teknik Tuanku Jaafar Seremban Negeri Sembilan. Cikgu eh? Ya, betul. boleh ke kita panggil Cikgu Jam? Tak ada masalah. Yang Aa. tu nama yang senang. Lebih dikenali Itu mungkin panjang payah nak ingat. <laughs> kita ambil yang short tapi senang ingat. Pergi sekolah mana-mana? Atas jalan pun ada. Atas jalan? Kak rumah kita pun sekarang ni memang tengah top bila time-time PKP ni. Woti gadi ni habis. Makan dengan apa? Jam. jam. Okey. <laughs> Ini semua salah cikgu. Sebab ha, ha, cikgu ya jadi jam. <laughs> Okey baik cikgu. Ah, yeah. uh, hari ni kita nak belajar tentang lukisan kejuruteraan. Yeah, Tapi sebelum man. kita bicara lebih lanjut cikgu. Apa kata kita buat SOP terlebih dahulu cikgu? Ya yeah, betul. Dipersilakan cikgu. Oh. Okay. Okay. Walaupun dekat rumah pun kena pakai juga cikgu eh? Ya betul. Hmm, untuk kita keselamatan, mesti kita menang. Okey, bila kita terpati SOP ni barulah kita akan menang Bagi kata cikgu tadi. Ya betul. Baik cikgu. Uh, kita akan membincangkan tentang lukisan kejuruteraan. Tapi apa yang menarik hari ni cikgu? Ya, dalam lukisan kejuruteraan ni uh, tajuk dia besar. Mm -hmm. Jadi hari ni kita akan fokuskan pada satu tajuk. Okey, apa tajuk cikgu? Tajuk dia ketenjenan. Ataupun oh. short form kita dia senang kita panggil tangent. Tangent? Tangent saja. Bukan tension kau ya? <laughs> eh. Yang tu yang masalah. Itu yang, masalah. Aha. yang masalah. Yang masalah yang tu lah kalau nak buat ni tension. Oh. Nak buat ni tension. Itu masalah. Kita Tapi tenang -tenang, bila bersama tenang, dengan tenang. cikgu Jam. InsyaAllah lepas insya ni dah tak tension Allah, dah. kita selesaikan masalah. Okey cikgu. Sebab Inilah apa murid-murid yang bersama dengan kita pada hari ni dia tension cikgu. Oh. Sebab nak belajar tension. <laughs> Okey, sama sekali masalah. kita nak berkenalan dengan Afiq. Boleh kenalkan diri tak Afiq? Ha, uh, Afiq? Ha. Uh. Okey, silakan. Ah, uh, mana Afiq? Afiq, sila on uh, onkan mikrofon. On mic, on uh. mic. Dah on ke? Okey, tak apa. Kita bersama dengan sahabatnya dulu bersama dengan Fahim. Fahim ada Fahim? Fahim bawa Afiq. Ah, silakan boleh kenalkan diri anda Fahim. Ah, Fahim dah dah on mikrofon, Fahim? Dah on dah. Ah. Dah on dah. Okey, tak apa. Ah, siapa yang dah bersedia gag gagaknya? Ah, mungkin a Wong Zi Wen. Wow. Ah, okey, tak apa go. Ah, ha, sebelum kita nak set up balik mikrofon mereka ni cikgu apa kata kita rehat sekejap cikgu? Okey. Okey, murid-murid jangan ke mana-mana. Lepas ni kita nak tahu kalau nak lukis tu kena pakai alat apa? Lepas ni cikgu akan terang cikgu Jam eh. Ya, yeah, insya okay. insya-Allah. Okey, jangan stress stress, jangan tension tension sebab lepas ni kita akan belajar tentang tangent. Berhenti seketika, kembali selepas ini Road to Success SPM 2021. 21. Didik TV. KPM. Didek TV KPM. Pada pendapat saya, soalan tajuk geometri ni tak senang tapi tak susah juga. Ni kena banyakkan buat latihan dan ingat step, insya-Allah boleh buat. Saya rasa lukisan kejuruteraan ni senang je Tapi yang susahnya tajuk isometri dia dia kena memerlukan imajinasi yang tinggi kefahaman yang baik dengan kena pandang soalan tu betul-betul lah memang susah sikit bagi saya ah tu je pada pandang saya terima kasih TV KPM Alright, kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kalau boleh skor A, kenapa nak skor B? Ya, ah, betul. Itu cikgu punya trademark cikgu eh? Ya, ah, saya punya trademark tu. <laughs> Okey, baik tahu cikgu. dah tu. Mm -hmm, jadi kita nak kenalkan student lebih dahulu cikgu. Ya. Yeah. Ah, alright, kita nak bersama dengan Afiq. Boleh kenalkan diri anda Afiq? Uh, ah, Afiq dah ada ke? Silakan Afiq. Ha, ada cikgu. Okay, silakan. Selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Albi Kwan bin Muhammad Faidus. Mm -hmm. Okey. Yang kedua kita ada Fahim. Ha. Selamat sejahtera. Nama saya Muhammad Fahim bin Muhammad Nazri. Dan seterusnya Wong Zi Wen. Uh, selamat sejahtera. Nama saya Wong Zi Wen. Okey. Kita ada juga Izzul. Silakan Izzul. Okey. Assalamualaikum. Uh, nama saya Izzul Muglis. Saya lagi lagi di Jatik dan sekolah di sekolah dengan telik dan Okey, terima kasih Izzul. Kita ada juga Nur Aisyah. Silakan. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Nama saya Nur Aisyah Bati Harini. Okey, dan yang terakhir kita ada Kistina Syahira. Silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Nama saya Kistina Syahira Bati Muhammad. Saya daripada sekolah dengan telik Okey, semuanya daripada sekolah menengah teknik Tuan Ku Jaafar Seremban Negeri Sembilan. Ni duduk kat rumah ke ni? Murid-murid. Duduk kat rumah ya. Ah, stay safe. Bukan sisi ah, ya. <laughs> Ingat dia pergi sisi tadi. Ah, ha, kan? dia pergi sisi, duduk ah. kat rumah, jangan pergi mana-mana. <laughs> <laughs> kita sedang berperang ni cikgu eh. Ya, yeah, Okey, baik. Uh, ah, cikgu, subjek kita adalah lukisan kejuruteraan yeah. dan topik yang akan kita bincangkan pada hari ini Uh, tangent cikgu Ya yeah, betul Okey baik Mungkin ada ramai murid-murid kita Di luar sana Yang mungkin belum faham lagi Ataupun tak tahu lagi Apa itu tangent cikgu Ya yeah. Mungkin cikgu boleh Sebut sikit tentang tangent okay. Silakan cikgu Okey uh, Secara Umumnya Secara umumnya lah Cerita bab tangent ni uh, Dia Kita nak cari sebenarnya Titik sentuhan mm -hmm. Okey Titik sentuhan Contoh lah Kalau kita uh, Gambarkan Ada sebiji bola mm -hmm. Di atas uh, Meja ni Okey. Jadi bola tu dia terletak atas meja. Jadi sebenarnya bola tu dia terletak atas meja ataupun dia bersentuhan bola dengan meja tu pada satu titik. Oh. Itu kalau bola yang angin cantik lah. Kalau yang kempis tu tak ada kata apalah. Uh -huh. Tangent dia banyak sangat dah titiknya. Ha, macam itulah kaedah yang mudah untuk tangent dengan menggunakan kaedah tangent. Ah, dengan menggunakan kaedah tangent ya okay. penerangan dia kat situ. Tapi eh. cikgu, sebelum kita nak belajar tentang tangent ni cikgu, yeah. mesti kita perlukan alat ataupun benda-benda yang yeah, perlu untuk mengukur tangent ni cikgu. Ha, ah, okey. Mm -hmm. Okey, uh, jadi ini ada ada kat atas meja saya ni ada beberapa alat. Yang ini alat ni yang uh, saya fokuskan untuk buat tangent saja. Okey. Okey. Yang pertamanya uh, ni T square. Okey, T square. bentuknya bentuk T sebab tu namanya T square. Ha. Yang ni dia pair. Ha, dia ada pair. Yang ni dipanggil sebagai set square. Okey, set square. dia ada sudut dia. Sudut ni memang dah tetap ni. Pergilah uh -huh. ke negara mana pun. Okey, dia dah tetap 30 darjah, 60 darjah yang ini 45 45 okey kemudian ah baris, baris biasa ah ni senanglah tak ada masalah jangka lukis okey jangka lukis so jangka lukis ni wajib adalah kalau tak ada jangka lukis macam mana kita nak melukis tangen dan bulatan apa ya dan yang ini antara ni yang banyak dia ada banyak ni ah dia ni satu setlah ni satu uh, set ni ada tiga dipanggil sebagai lengkung Perancis. Lengkung Perancis? Ya, yeah, French Curve. Mm -hmm. Okey. Uh, ini antara alat yang mm. perlu ada. Tak boleh tidak, kena ada. Uh, selain daripada dia orang ada bot sebenarnya. Mm -hmm. okay, ada papan lukisan yang dia orang buat untuk memudahkan lagi sebenarnya. Alat alat ni untuk memudahkan, bukan untuk menyusahkan. Jadi, kena familiar lah dengan alat ni. Okay. Kalau tak familiar, masalah. Hmm. ha, Yang okay. paling syok sekali, cikgu, dengan jangka lukis, cikgu. Ha, ha, <laughs> Jangka lukis ini. Kalau zaman sekolah sekolah rendah tu, ha, jangka lukis ni macam-macam kita boleh buat dah, dah apa kan. <laughs> Tapi ini tak. Ha, ini dia special sikit. Okey, cikgu. Okey. Dah selesai dengan alat kita, barulah kita boleh mulakan kelas tangent okay. kita, cikgu. Eh? Boleh, boleh, boleh. boleh. Okey, silakan, cikgu. Okey, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk hari ini, uh, <coughs> kita akan uh, tengok lukisan kejuruteraan Ah uh, apa ini profil kamu dah tengok tadi? Uh, kita saya dah kongsikan tadi profil untuk saya hari ini kita fokus kepada tajuk tangent. Tangent saja. Okey, jadi kenapa kita nak fokus pada tajuk tangent ni? Yang ini dalam uh, modul 2. Okey, dalam modul 2 tajuk tangent ni markah dia besar. Oh. Ha, Jadi kalau tak boleh kuasai tajuk tangent ni rugi banyak. Banyak kerugian nanti. Markah dia kalau biasa kalau sebelum ni KBSM punya format 15 markah. Uish, banyak cikgu. Banyak daripada 15. Ini sepatutnya tajuk yang senang kena skor. Okey. Okey. Dia lebih kepada lukisan lah cikgu ya. Lebih pada lukisan. Oh, okay. Apa dia tangent ni? Okey kita Apa tengok. Dia? Tangent ni Asal perkataan dia daripada bahasa Latin tangere. Okey, tangere. Tangere maksudnya menyentuh. Itu yang saya kata tadi kan, menyentuh. Bola menyentuh permukaan mm -hmm. meja. Permukaan meja. Tangere. Ah, tangere. Ah. Yang kalau okay, okay. kalau digambarkan dalam bentuk lukisan ah poin ni yang menyentuh tu yang kita panggil sebagai poin tangent. Mm. Lengkung menyentuh dengan batang kayu. Ah, garisan lurus. Oh, garisan lurus. Yang ini kita tak panggil tangent. Oh, ah, ini bukan tangent. Ah, okey. Yang ini kita panggil cross ataupun persilangan. Oh, ah, persilangan. Yang ini persilangan. Yang ini dia just touching. Touch saja. Touch saja. Okey. Okey. So, uh, ini alat yang di, uh, diperlukan tadi. Saya dah tunjukkan tadi. Ini secara grafiknya. Okey, itulah dia benda-bendanya. Okay. kalau ada alat ni baru kiraan dia tepat juga. Barulah tepat. Oh, Okey. Okay. Untuk uh, tajuk yang pertama, sub sub topik dia di kita nak buat atau kita nak tengok kaedah macam mana nak membina garisan bertanjen dengan bulatan. Mm -hmm. Okey, garisan bertanjen dengan bulatan. Jadi <coughs> kalau ini digambarkan uh, ada sebiji bola Bola bowling, bowling ni ko? ha, ha, Bola <laughs> bowling ha, ha, Tapi bola bowling ni Dia boleh memang nantun <laughs> Okey juga Okey Dengan ada sebatang penyapu okay. Mm -hmm. Touch point dia Dekat sini Betul. Ini touch point dia Itu yang nak gambarkan uh, Dalam uh, animasi tu So Bila tajuk lukisan ah Inilah dia rupa Soalan dia Hmm. ha, Jadi bila rupa soalan macam ni dia nak bina satu garis satu garisan daripada titik Q ha ni titik Q ni kepada titik P uh, bukan titik P kepada uh, bu bulatan bulatan ini bulatan mm -hmm. dekat mana garisan seninya kita nak lukis okay. kita boleh ambil lukis uh, lukis biasa je okey buat garis oh. macam tu tapi mm -hmm. itu bukan kaedah dia itu oh. mungkin kalau sekolah-sekolah tadika boleh kot <laughs> tapi okay, yang ini special untuk lukisan kejuruteraan mesti ada teknik hmm ok mesti ada teknik macam mana nak membina sebab dalam lukisan uh, kejuruteraan ni uh, markah dari segi pemarkahan tu diberi kepada cara mana ataupun kaedah pembinaannya bukan jawapan semata-mata bukan jawapan semata-mata hmm, hmm. ha jadi macam mana kaedah dia okey itulah kaedah dia yang pertama mesti mesti kita ambil daripada titik mana yang dia nak bina tadi titik q buat hmm. satu garisan titik Q ke pusat bulatan. Okey. Titik P yang ni. Kemudian apa nak buat lagi? Kita kena bahagi dua kan garisan ni. Mhm. Mm bahagi dua pun tak boleh pakai pembaris ukur sini berapa <laughs> ukur. Tak, itu bukan kaedah dia. Walaupun kita ni... ada guna uh, kaedah yeah untuk lukisan walaupun uh, jumlahnya tepat juga eh ha, walaupun binggu, jumlahnya tepat oh tetap ha, kena guna jangka lukis tetap kita kena jung, kena guna jangka jangka lukis alright ha ni jangka lukis untuk membahagi garisan macam mana kaedah dia okey yang ini daripada Q kita buat dua A okey lengkuk lengkuk sikit ni dipanggil A A A okey mm -hmm. kemudian daripada P pun ada dua A atas mm. bawah Bila dah dapat silangan garisan ni barulah kita buat garisan oh ke bawah okey ya, jadi kita tak payah nak ukur-ukur jadi ini adalah dia punya titik tengah di antara titik P dan Q mm -hmm. bila dah dapat titik tengah kita buat separuh bulatan oh ha jadi bila dapat separuh bulatan yang memotong ni cross point yang ini dipanggil sebagai titik tangent. Oh. Itulah kaedah Macam mana nak buat Jadi Bila kita buat garisan Daripada Q Mesti kena pada garisan Ataupun titik Yang dalam bulatan tu Okey Nampak Ini semua binaan uh -huh. Belum ada jawapan lagi Mana jawapan dia ah, ni jawapan dia Oh Di akhirnya perlu di highlight Ya perlu juga. highlight Jangan tak highlight uh -huh. Kalau tak highlight Yang kaedah dapat markah uh -huh. Bila tak highlight jawapan jawapan tu tak dapat markah. Oh sayanglah cikgu. Tapi tak sayang mana pun sebenarnya hmm. kalau kalau ikut okey dari segi markahan jawapan ni setengah markah je. Okey. Yang lain kaedah ni 4 setengah. Oh kaedah tu ha. 4 setengah. Ha. ha. Hmm. Mana nak? Hmm. Nak 4 ha, setengah ha. je buang setengah pun tak apa. <laughs> Tapi <laughs> janganlah sedekah tinggi macam tu sangat. Ha. Benda dah dapat ha -ha. kan. Buatlah terus. Sebab murid-murid kita nak full A je. Ya, yeah, <laughs> kalau kita boleh dah skor A, kenapa nak skor B? Oh, itu kita punya trademark. Nah, dia, kan? Itu kita punya trademark. Kamu kena, pelajar-pelajar kena tekankan. Mm -hmm. Kaedah nak melukis. Mm -hmm. Okey, ini uh, satu titik kepada garisan. Seterusnya, kita tengok garisan yang bertentang secara luar dengan bulatan. Okey. Dia ada ini pun kena faham. Ini dipanggil sebagai term ataupun istilah yang ada dalam lukisan. Pelajar pun kena faham. Term mm -hmm. dia itu kena faham. Jadi, macam mana rupa dia? Okey, ini gambaran dia. Ah, ada dua smiley ke apa ni. <laughs> Okey. Ah, satu gaya hoki di atas kepala. Okay. just touching ini just touching kat sini hmm. ini pun just touching guys ada satu ada dua-dua titik di sekat situ juga ha yang ni sebab ada dua bulatan okey ha pada satu bulatan satu titik mm -hmm. jadi dua bulatan ada dua titik okey okey soalan macam ni dia tak kisah bulatan besar mana yang kecil kedua dua tak kisah okey so method sebab okay. lukisan jydra ni dia ada nama lain dia sebenarnya mm -hmm. kalau di sekolah lain ...sekolah-sekolah biasa uh, dipanggil GKT. Mm -hmm. uh, jadi GKT itu benda yang... ...bendanya sama. Sama? Belanja, samanya metode dia. Di vocational pun ada juga lukisan. Geometri mm -hmm. dipanggil. Uh, sama je metode dia. Mm -hmm. uh, jadi boleh, boleh ambil. Oh, boleh okay. share. Maksudnya kalau murid-murid uh, kita ni... Uh, ...ada juga menyertai grup tu, cikgu? Ada, ada. Ah alright cikgu. Kalau kita boleh tanya kepada uh, Afiq... Uh, okay. Afiq ada tak alat-alat yang cikgu sebutkan sebentar tadi di rumah? Ha, cuba tunjuk sikit. Ada. Ada eh? Ha. Oh, dia pun ada lah cikgu. Ha, dia, dia orang uh. memang, memang dah ready okay. ni. Okay, cikgu. Kita nak tanya Afiq lah cikgu. Ya. Yeah. Uh, tadi cikgu dah ada tunjuk dah beberapa contoh tentang bagaimana kita nak uh, membuat uh, garisan tangent. Uh, jadi untuk gambar yang cikgu uh, Jam uh, tunjukkan kepada kita ni First sekali, first Ah, ha, first kali kita kena buat apa? Ah, ha, boleh cikgu kita tanya sikit eh? Ah, ha, boleh. Okey, Abik. First kali. Ah, ha, kena sambungkan titik tengah antara bulatan tu. Okey, A Sambungkan dengan B. Ya, betul, betul cikgu Oh, okay, memang tepat ah, Saja okay. je, je nak try cikgu <laughs> <laughs> Sebab biasanya orang kata mungkin ensemble ni pandai cikgu ah, ah, Alhamdulillah. Terima kasih Afiq. Okey, Cikgu, boleh teruskan, okay. ya, Cikgu? Okey. Tadi macam mana Afiq dah uh, jawab tadi? Mana dia garisan dia? Ha, inilah di garisan dia garisan yang dicita oh. tu. Mesti sambungkan. Sambung dulu. Method dia kalau tengok lebih kurang sama tadi hmm. daripada macam tadi, tadi juga, ya. Eh? Ha. Yang okay. ni apa nak buat bila dah dapat ni? kita kena bahagi bagi dua? dua juga. Oh, sama juga. Kaedah bahagi dua samalah. Kita ambil daripada dua titik hmm. A B. Okey. Dapatkan Lepas, persilangan tu dulu. Ah, dapatkan ya punya titik tengah dia. Alright. Bila dah dapat titik tengah, sama juga metod tadi. Okey. Buat apa? Separuh, separuh bulatan. bulat. Okey. Ah, cuma oh. bila next method method dia lain sikit daripada tadi. Tadi cuma kita ambil kat sini je kan? Betul. Ha, yang ni lain sikit kaedah dia. Jadi, macam mana nak buat? Yang ni kita kena tolakkan. Fokus. Ha, yang ni satu benda yang uh, pelajar kena ambil, kena pegang. Bila dia suruh bina tangent ni kepada uh, satu bulatan besar, satu bulatan kecil, fokus pada bulatan besar. Oh, fokus pada bulatan besar. Ya. Yeah. Sebab apa? Okey, kita nak bina satu lagi lengkung ataupun bulatan boleh sebenarnya. Okey. Ni. So lengkung ni macam mana kita nak bina? Kita ambil daripada dua je jari, jari ni. Ni 36 tolak dengan 24. Tinggal lagi 12. Mm -hmm. so yang ni. So yang ni, ah inilah dia method dia. RB, RB itu 36 lah tolak dengan R24. Mhm. Mm -hmm. so dapat 12. Boleh dapat X. Mm -hmm. X ni apa? X ini titik silangan untuk benar garisan normal. Oh. Ada lagi istilah yang pelajar perlu tahu. Mm -hmm. Garisan normal. Garisan normal eh? Ha, garisan normal tu adalah garisan tangent sebenarnya. Mana mm -hmm. dia garisan tangent? Okey, daripada pusat B melalui X terus naik. Okey, barulah dekat sini yang ini dapat titik tangent. Oh. Okey. Kemudian pindahkan dia ataupun kita selarikan dia selarikan ke mana pusat A. Mhm. Mm ah, ha, tu terus. Ini tak payah cari dah. Mm -hmm. Cari satu je. Macam mana nak pindah pula? Ah, ha, yang ni lah. Kita menggunakan dua. Okey. Ah, ha, okey. Saya tunjuk, tunjuk contohlah kata yang dapat sini. Okey. Yang ni kemudian ah ha, ini sepatutnya ifsal panjang ni. Dia akan selari sampai sini. Oh dia akan selari cikgu eh? Ah, ha, dia akan selari. Uh -huh. ha, jadi benda dah dah mudah. Sebab tu ini untuk memudahkan pelajar. Oh, Alatan okay. untuk memudahkan pelajar. Jadi kita dah dapat dua garis tegak cikgu. Ya, yang uh -huh. tu ha, titik tangent juga namanya. Itu nama tu tak kisah. Tak tahu nama pun tak apa. Oh, okey. Yang penting buat dapatkan titik tu. Barulah boleh dapat garisan yang kita nak cari yang ber, garisan yang bertenjen kepada dua bulatan. Bertenjen mm -hmm. di mana? Di luar. Inilah kaedah dia. Okey. Banyak ini dah step dia tu eh. Banyak step. Oh, Okey. Maknanya tadi daripada awal kita dah belajar mula-mula kita kena dapatkan Uh, temukan dua uh, titik dan kita buat garis tengah yeah. dan kemudian kita buat separuh bulat hmm. dan kemudian kita wujudkan garis uh, menegak cikgu eh yeah. dan kita dapat titik P dan titik Q barulah baru lah kita boleh garis cikgu ha. ok jadi saya rasa murid-murid kita pun dah boleh dapat sikit-sikit cikgu -sikit, ha. dan mungkin lepas ni mungkin lebih, lebih, lebih mencabar cikgu eh yang ni tajuk-tajuk awal tajuk kita empat ni oh. memang <laughs> sepatutnya dia orang dah jadi makanan dia orang makanan cikgu lah. eh tapi sebenarnya sebab ini batch ni mm -hmm yang SPM 2021 ni ya. tahun lepas pun dah start kita punya PKP. Oh. Ah jadi dia orang ni pun banyak belajar dari rumah. Lebih mencabar juga. Ya, dia lebih mencabar. Hmm. Grup ni lebih mencabar daripada grup yang lepas. Hmm. Saya rasa macam itulah. Tapi saya rasa cikgu walaupun mereka berada di rumah cikgu, ya. mereka tetap uh, buat lukisan di dinding-dinding lah cikgu. Saya oh. rasa ya. <laughs> Agaknya kertas dah tak cukup cikgu. Dinding pun dia lukis je. Okey. Okey boleh kita terus lagi cikgu. Okey boleh teruskan lagi. Mm -hmm. Okey yang ni tadi pasal tentang garisan saja. Garisan okay. mana? Garisan lurus. Mm -hmm. Yang ni kita nak tengok pula garisan yang bertanjen. Ha, macam mana pula garisan bertanjen? Okey ada dua uh, bulatan dekat situ. Okey. Uh, yang ni garisan. Oh, tadi bertangan, di atas. Ha, di tadi di luar. Ah di luar. Yang ni di dalam. Oh. Bila di dalam, satu atas, satu lagi di bawah. Okey. Sebab ini kita fokuskan sini kan, ni atas, uh -huh. ni bawah. Ni fokus, ni atas, ni bawah. Ya. Yeah. Satu atas, satu bawah. Dia macam ni pun boleh juga, tak ada masalah. Oh, okey. Uh, yang tu pun namanya istilah dia the di dalam. Okey. Okey, kita dah tengok menteri tak kisah tadi. Tengok method dia. Mhm. Uh -huh. Kaedah dia macam mana kaedah dia. Okey, yang pertama sama je method dia. Mm -hmm. Kita tanya ben murid kita cikgu. Okey. Okey, so, kita tanya next But apa Dia Senyum tadi cikgu. Ah, bila senyum ni nampak macam mudah aje. Ha. <laughs> Fahim nampak macam faham tu. Okey, Fahim. Silakan. Boleh cuba Aa, Fahim? Uh, step pertama eh? Ya. Yeah. Ah, uh, okey, step pertama sambungkan uh, titik A ke titik B. Okey. Lepas tu bahagikan okay. dua. Okey pada bagi dua buat satu lengkungan separuh. Mhm. Mm ha. Uh, ah tu step yang okay, first punya. Okey, terima yang. kasih. Okay. Betul cikgu Fahim? Iya, betul seperti Aa. mana apa yang uh, Fahim bagi tahu tu. Okey. Ha, sebab dia kan sebab dia Fahim cikgu memang dia betul-betul Fahim. Ha, dia faham Jadi, dengan apa yang dia cikgu ajar sebentar Aa. tadi. Baik. Terus senang cikgu. Okey, seterusnya dari tadi dia beritahu uh, macam mana kita nak buat separuh yeah. bulatan. Okey, kita bahagi dua dulu, dapatkan titik tengah. Okey, kemudian kita buat separuh bulatan. Okey. Any step okay. yang sama je cikgu. Step yang sama. Alright. Yang tadi kita tolak. Mm -hmm. Yang ini kita campur untuk dapatkan satu A kat sini. Oh. Ah, ha, ha, ha. tadi kita tolak. Dapat 12 tadi cikgu. Dapat yang kecil dia kan 12 yeah. kan. Yang ni kalau campur 36, campur 24 buat Oi, dapat 60 juga. 60. Inilah dia 60. 60. Dan kita fokus pada bulatan, bulatan besar. besar. Okey. Kita lupakan dulu bulatan kecil ni. Okey. Okey. So, kita barulah kita buat dapat x tu barulah kita buat garisan normal. Okey, ha ni garisan normal. Oh. Ha, cuma yang ni sebab dia satu atas satu bawah. Mm hmm. Kita selarikan juga, selarikan mana? Ke bawah. Mhm. Mm oh, selarikan. Ha, ni selarikan Yang ni, selarikan. Baik selalu gunakan dua lah. Okey. Mm ha -hmm. nah, baru dapat P, dapat Q. Baik cikgu? Okey. Kemudian barulah kita buat dia punya garisan tangent di dalam. Oh. Tadi, tadi di luar. Di luar. Yang hmm. ini tangent di dalam. Dah dapat markah? Dah. Ada yang lagi, -lagi belum lengkap? Ada. Apa, Apa dia? Apa tu cikgu? Jawapan. Oh. Kena kena hitamkan. Okey. Kalau macam ni full mark cikgu. Yang ini full mark. Oh cantik. Cuma perbezaannya tadi ha. kalau di luar cikgu kita perlu tolak. Tolak. Yang ini kita perlu tambah cikgu. Yep. Okey baik. Jadi murid-murid dah boleh Faham dan jangan tersilap lagi lah, Cikgu. Jangan Haa, buat silap. Dah boleh dapat A, eh, kenapa dapat B? Belajar lebih. buat silap tak apa. Tapi bila nak jawab, jangan buat silap. Jangan silap. Yeah. Baik, Cikgu. Haa, yeah. Kepada murid-murid, selepas ni kita akan sambung lagi pembelajaran kita. Kita berehat seketika. Boleh, Cikgu? Boleh, tak ada jangan masalah. Jangan ke mana-mana. Kembali selepas ini. Nak cari air ke, goreng ke. Kembali selepas ini. Road to Success SPM 2021. Tahukah anda... Terdapat 2700 bahasa dengan lebih daripada 7000 dialek individu dituturkan di seluruh dunia hari ini. Bahasa yang paling banyak digunakan ialah bahasa Inggeris, diikuti Mandarin, Sepanyol dan Hindi. Terdapat 46 abjad berbeza yang digunakan di dunia. Bahasa dengan abjad yang paling banyak di dunia ialah bahasa Kemboja Khmer, iaitu 74 aksara. Bahasa Papua adalah bahasa Rotokas dan diketahui hanya mempunyai 12 huruf. Ini menjadikannya bahasa dengan abjad yang paling sedikit. Bagaimanapun, bahasa dengan perkataan terbanyak ialah bahasa Inggeris yang mempunyai lebih daripada 250,000 patah perkataan. Bahasa Mandarin dikatakan bahasa paling sukar untuk dipelajari di dunia kerana tidak mempunyai banyak abjad. Sebaliknya, bahasa Mandarin ditulis menggunakan simbol dan rata-rata penduduk tempatan di China dianggarkan mengetahui lebih daripada 8,000 simbol. Jika anda ingin membaca surat kabar bahasa Mandarin, anda harus mengetahui lebih daripada 3,000 simbol. Bahasa yang lazim digunakan pada peringkat antarabangsa ialah bahasa Inggeris. Adakah anda tahu, tidak kira di mana saja, juruterbang dan anak kapalnya mesti tahu berkomunikasi dalam bahasa Inggeris. Asia mempunyai jumlah bahasa yang paling banyak. Secara umumnya, Asia mempunyai lebih daripada 2300 bahasa yang dituturkan, diikuti benua Afrika dengan 2138 bahasa. Eropah pula mempunyai jumlah bahasa yang paling sedikit dengan hanya 286 bahasa. Sekarang anda tahu! Sukses SPM 21 bersama dengan cikgu Jem. Yeah, okey cikgu. Okay, ha Kembali kita mula kita. <laughs> ha, berkaitan dengan bagaimana kita nak ukur tangen luar dan tangen dalam cikgu. Ya yeah, itu garisan ha. lurus. Okey. Ha okey next. Dan seterusnya cikgu. Okey kita tengok pula macam mana lengkung. Ha, lengkung pun kita tangen juga. Oh. Okey kita tengok macam tangen. Ni. See. So gambaran dia. Uh, lengkung yang bertanya secara luar dengan dua bulatan. Okey, itu nampak macam satu je kan. Okey, ini adalah bulatan yang ketiga lah. Mana mm bulat -hmm. dua bulatan dia? Ha, tu. dia ha, just touching satu, satu titik, ini just satu titik. Oh. Ha, Okey. Ha, barulah suka hati dia pun. Dia mempat. <laughs> ha, Okey. Okey, Jago. So, soalan ni macam mana? Okey, mm -hmm. macam ni. Contoh soalan dia. So, dia ada dua jejari tak kisah apa benda pun tapi yang ni ah, dibagi bagi jejari untuk bulatan yang ketiga. Ya. Ini dua bulatan. Mhm. Mm so bulatan ketiga tu lengkunglah. lah. okey, kat sini ke dekat atas pun boleh. Okey, apa kaedah? Okey, kita tengok di dia kaedah dia. Macam mana nak membina nak membina dia? Sama macam tadi. Ah, cuma yang ni ah, kita kena ambil kira dengan jejari yang ketiga tu. Okey. So, dia jadi dua, dua, ketiga berapa? 27. Mm -hmm. Yang ini kita dah dapat dia punya pusat. Okey. Dan kalau daripada RA yang ni lah. RA. RA 25 campur 27. So kita akan dapat A yang ni. Oh, okey. Okey. Kemudian satu lagi A ni okey daripada bulatan B pula pusat mm -hmm. dia. Sebab tu pusat bagi bulatan ni sangat penting. Okey yang ini okey jarak dia mana sama juga rb 14 campur dengan 27 27, 27 ni tak mm, sama eh? okey 27 tu adalah jejari untuk bulatan yang ketiga yang kita ataupun lengkung yang ketiga nanti lah kita nak bina okey baik okey so bila kita dah dapat pusat P adalah titik tangen. Yang hmm. ni satu lagi Q dia punya titik tangen. Oh. Jadi yang ni tak payah hukum tak apa dah. Okey. Ambil yang terus jangka lukis, terus pergi P, Q. Oh. Akan automatically sama. Kalau tak sama, ada rasa salah di mana-mana. Hmm. Jadi, terus bila dah dapat, buat bulatan. Kalau macam ni dia nak lengkung, daripada sini sajalah. Jangan hmm. lebih. Jangan lebih, eh? Jangan lebih. Ter terlebih sini. Ya. Yeah. Lebih dalam bentuk uh, lukis apa garisan binaan tak apa. Mm -hmm. Garisan objek jangan lebih. Baik. Sebab kalau lebih pun dia akan tolak markah. Oh. Tak terima. Tak terima eh? Tapi tak apalah tak terima pula. Wow dapat apa, -apa kalau garisan objek kan. <laughs> ha, yang penting method tadi. Takut murid kita rajin sangat cikgu. Ha, dia ha, dia geramnya dibulatkan terus. Tapi biasanya dia orang ni kalau dalam periksaan sebenar, ya. tak cukup masa. Tak cukup masa cikgu. Dah, dia, orang tak cukup masa untuk menjawab. Sebab dia orang memang sibuk dengan dengan keedah nak menjawab saja. Dan RA tambah 27 tu perlu ditulis juga cikgu eh? Tak payah. Oh. Ini tak payah. Okay. Ini kita nak tunjukkan Bagi dia. Bagi saja. Ya. Ini dapatkan A saja. Ya. So jangan tipu lah. Mm -hmm. Sebab kalau kamu rasa kamu handal nak nipu, mm hmm. lagi handal. <laughs> <laughs> Jadi kalau bila Maxwell lagi handal, payah nak dapat. Boleh detect je eh? Boleh detect. Cikgu, eh? Boleh detect. Aduh, susah juga hey. Eh. jam ni eh. Habis jam kepala saya cikgu. <laughs> Okey okay, cikgu. Next. Ini lengkung yang bertanyaan secara dalam. Dalam. Tadi luar. Oh. Yang ini dalam. Okey, kita tengok dulu gambaran ni macam mana yang dalam. Ha. Huh. Marah dia. <laughs> ini marah pula. Kenapa cikgu. dia marah? Okey, tengok next datang bulatan yang ketiga. -hmm. <laughs> terus tutup dia. Dia <laughs> ni marah. Ha. So, yang marah tadi duduk di dalam ni. Duduk dalam dia. Okay. Itu dia panggil sebagai uh, secara dalam. Lengkung bertenjen secara dalam. dalam. Ha. Okay. Jadi, kita tengok soalan ah ha, macam ni. Oh. Okey. Tahu tengok je jari pun dah tahu. Dia punya jari 70. Yang ini 20. Yang ini 15. Oh, jadi besar je. Oh, dia besar lah. Ha. Ha, bila besar, okay. Kita tengok method dia. Mhm. Mm Macam mana method dia. Okey. Kita nak dapatkan method dia. Ah ni jari-jari berapa? 70. Yang okay. ni nampak tolak. Oh. Yang tadi apa? Tambah je ke? Tambah. Mm -hmm. Yang ni tolak. Kenapa tolak? Okey. Dia akan betenjen dekat atas ni. Mhm. Mm Okey. Okey, saya lukis sudah dia punya dulu uh, dia punya. Garisan normal tu. Bila garisan normal, dia akan nampak sikit lah. Okey. Oh. Kenapa dia tolak? Yang ini 70. Tapi mm -hmm. kita ambil ukuran dia daripada setengah, tengah. Jadi berapa jarak ni? Itu Jadi yang tolak. 70 tolak 15. Ha, Ini pun sama. Ini pun 70. Mm -hmm. Tapi kita ambil daripada sini saja ukuran okay. dia. So, ini kita tolak. Sebab tu, dua-dua kita tolak untuk oh. kaedah ni. Nak dapatkan apa ni? Pusat bagi Pusat. bulatan atau pelengkung. Okey cikgu. Okey, next. Bila dah dapat kita tentukan dia punya P titik Q. tangent PQ. Alright. Barulah kita benar dia punya lengkok. Oh. Bina maknanya lengkung. kita terus dapat jawapan cikgu eh? Terus dapat jawapan. Oh. Lebih jadi, singkatlah cikgu. Ha. Hmm. -mm. Jadi method dia tu lebih kurang nampaknya lebih kurang macam tu, tu yang jadi masalah. Mm -hmm. untuk pelajar dia mudah keliru. Bila dalam dewan peksaan, tahulah kan? Ha, semua dah senyap-sunyi kat situ. Dia banyak keliru. Oh, Yang okay. mana satu keadaan nak buat. Mm -hmm. Tak apa. Try and error pun tak apa. Okay. Try and error pun tak apa. Barulah kita. Kita bowl kan. Mm -hmm. Untuk jawapan. Maksudnya dia kena pastikan sama ada. Uh, lengkung dalam ataupun lengkung luar cikgu. Ya yeah, man. Betul. Ah. Yang tu lah. Sebab ini adalah asas. Mm -hmm. okay? Asas tu perlu kukuh. Ya. Kalau asas tak kukuh yang tu yang kelang kabut. Hmm betul cikgu. Ha kalau rumah kan tak tak asas tak kukuh angin sikit je dah mm -hmm. mula nak pegang bukan ke rumah lah tengok kemah lah kan. <laughs> Orang yang menjual tu kan terbang-terbang mm -hmm. sebab dia tak kukuh. Okey okay. cikgu. Apa kata kita tanya uh, Aisyah cikgu? Ha, boleh? Ah boleh. Ha okey Aisyah mana Aisyah ni? Ah, Aisyah, seperti mana apa yang Ibu ah, Jamhuri cerita sebentar tadi Kalau kita bina lengkung ah, Yang di bahagian ah, sebelah luar bulatan ah, Adakah kita perlu tambah ataupun tolak? Ah, itu kita punya keyword je eh? hmm. ah, Keywordnya, tambah ataupun tolak? Uh, kalau sebelah luar, tambah Oh, betul cikgu eh? Ya. Ah. Ha, ah, okey cikgu. Baru kita akan dapat jumlah yang kita nak garis yeah, betul. Uh, ataupun kita nak buat lengkungan tu cikgu yeah, eh? Ya, betul. Okey, terima kasih Aisyah. Okey cikgu, boleh kita teruskan lagi? Boleh, boleh, boleh. Er uh, uh, scan untuk uh, subjek ni juga cikgu eh? Ya. Yeah, untuk Telegram cikgu. Uh, sebab mana tahu tadi tak sempat Kelangkabut uh -huh. kan. Okey, setiap uh, slide ni ada saya paparkan oh, okay. untuk ada QR code je eh tadi tak mungkin ada yang pergi buat airlah lah Betul, cikgu. kan <laughs> maklumlah ah, maklum ah, dalam lah. tempoh sejam tadi guru ah. mungkin ah, ada murid-murid kita yang tak sempat yeah. ah, untuk bersama dengan cikgu boleh mm. jumpa dalam group juga cikgu eh boleh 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 okay. boleh boleh kita teruskan lagi cikgu okey next kita tengok seterusnya apa dia pula okey ah, itu dah lah yang itu je asas tadi oh je ini adalah latihan mm -hmm. ah, jadi bila latihan tu dia memantapkan lagi cikgu. Memantapkan lagi. Baik. Practice make perfect. Oh, practice make perfect. Ya, yeah, betul. Oh, okey. Practice make perfect. Kena praktis. Macam lebih-lebih lagi dalam uh, lukisan ini perlu sentiasa buat, buat dan buat juga. Ya, yeah, eh. betul. Ha, Tengoklah aku benda yang ada dekat rumah tu. Bulatan je terus buat. Ha. Eh? ha. Sebab oh, dalam okay, dalam lukisan ni dia tak adalah kamu nak baca buku, mengadap buku, baca hmm. kan sampai tertidur tak? Lepas tu nak mengadap, nak kira pakai matematik, pakai mm -hmm. kalkulator, tak payah. Okey. Buat latihan je. Oh. Maknanya kalau kita sentiasa dengan latihan cikgu, yeah. kita akan terus faham cikgu eh. Sebab tu, ha, bolehlah join, ah oh, tak ada pula nak <laughs> tunjuk <pula>, lepas ni, tu, <laughs> ada kan. Haa, kena, okay. kena apa, join group tu, barulah uh, ada banyak, kena pelbagai lah sebab, mm -hmm. bahan tu lah masalah mungkin. Ha, bahan Betul, tak cikgu. banyak. Okey, ha, boleh oh. scan untuk dapatkan bahan. Okey. Ha, Dalam grup ni ada banyak bahan yang cikgu sediakan. Ya. Yeah. Alright. Eh, yang ni macam lain macam sikit cikgu. Ha. Yang ini yang tadi asas. Tadi asas. Ha, tadi asas. Jadi okay. bila dah handal dia lain, -lain sikit lain, lain macam. Ini sebenarnya soalan ni digabung. Mm -mm. Dalam modul dua ni. Okey. Mm, mm Dia akan bergabung. Okey, cikgu. Boleh kita cuba buat, cikgu? Boleh? Ha, sebab uh, first sekali kita nak fahamkan ayat tu terlebih dahulu kan? Ha. Okey, teruskan cikgu. Okey. So, yang ini uh, macam mana kita nak keadaan kita nak bina yang ni? Mm -hmm. Okey. Kita tengok dia ada pusat-pusat dia semua juga kan? Mm -hmm. Okey. Tengok kalau pusat ini. So, macam mana kita cari pusat dia dulu? Okey. Yang ni uh, dia ada ellipse. Okey. Okey. Ha, uh, ini ini keadaan sebelum ni lah. Okay. Ini tajuk lain lah. Hmm. Elips dan parabola. So ya, pelajar sepatutnya dah memang faham, mahir untuk buat sukuan. Suku saja. Okay. Nak dapatkan titik-titik. Okay. Oh. Ini elips. Okay. Okay. Kemudian barulah kita boleh sambung. <coughs> Next ini 70. Kita naikkan berapa? Naikkan 55 untuk dapatkan pusat 25. Mhm mm 70 naik. Ukur macam tu je. Naik terus. Tandakan. Okey 55. So, tu pusat untuk buat R25. Mhm. Mm ah, ha, yang ini tadi garisan ni, dia daripada satu titik kepada bulatan. Mm -hmm. Ni dia punya aplikasi dia. Ya. Yeah. Daripada satu titik. So, ni titik dia. Okey, kita tengok method dia macam mana nak bina. Uh, oh, belum lagi dia pergi terus buat uh, basic bulatan dulu okey ah ha, ini aplikasi tadi satu titik buat garisan ke pusat bagi dua buat separuh bulatan dapat titik e oh ini aplikasi dia tadi asasnya tadi cikgu asas dia tadi okey okey seterusnya ah ha, seterusnya okey dia baru kita nak cari benda pula ni 50 sama hmm. juga asas tadi juga okey 50 kita dapatkan pusat Ni, 50. Yang ni bertanjen mana ni? Luar ataupun dalam? Okey, boleh tanya pelajar? Boleh juga. Okey. R ataupun J50 bertanjen luar ataupun bertanjen di dalam? Okey, siapa nak jawab? Wong. Mm -hmm. Okey. Ha, bagi Wong lah. Kita tanya Wong. Okey. J50. Ha. Ah. J50. J yang mana? Ah J50. Dia bertanjang di dalam atau di luar? Oh, Okey, kita minta bantuan uh, kawan uh, kita. Satu okay, di luar, satu di dalam. Satu di luar, satu di dalam. Hmm. Oh, alah tak buat apa ni dia tu. Okey. So, Saya cuba jenguk. Ha. Saya cuba, uh, bertenjen di dalam betul ke cikgu? Bertenjen di luar sebenarnya. Oh, di luar sebenarnya. Ha. Sebab saya tengok lengkungannya seperti itu, ha. saya ingat di dalam cikgu. Kalau kala ikut, ni satu bulatan. Okey. Ini satu bulatan. Okey. Ini bulatan yang ketiga. Oh. Nampak tak? Ha, Okey. Okay so, jika. bila dah dapat, barulah dah dapat. kita buat lengkung. Lengkung. Okey. Dia lah lengkung dia. Kan? Mm -hmm. ha, nampak? So, dia akan buat di bebar tangent di luar. Okey, yang ni alas jx. Ah, ha, yang ni jx. Berapa jx? jx tak diberi. Ha. Nilai tu tak di, tak diberi. So, ada method. Ada kaedah yang perlu pelajar tahu. Okey. Ha. So, kita jangan kita nak bagi chance pelajar nak, nak mikirkan apa kaedah nak dapatkan jx. Okey, bagi dia orang fikir dulu. Boleh bagi dia orang fikir dulu. Okey, lepas okay. ni mungkin kita nak tanya murid-murid. Ha. Tapi kita berehat seketika boleh, Jago? Boleh. Okey, murid-murid boleh fikirkan bagaimana kita nak dapat ha. JX. Betul, ha. Jago? Ha. Jangan offline pula. Lepas ni kan semua online. offline. <laughs> Takut jawab JX semua offline. <laughs> Jadi susah kata terus offline. Okey, murid-murid <laughs> jangan offline. Lepas ni kita akan menjawab soalan ini. Bagaimanakah jawapan untuk JX. Kembali selepas ni. Road to Success SPM 2021. D 21. kembali dalam Road to Success SPM 2021. Kita okay. nak tanya, ah Zul, boleh Zul? Macam mana nak dapatkan uh, JX? Ah silakan. Boleh tak bagi idea sikit kat kita macam mana kita nak buat ni? Okey. Ah uh, nak dapatkan JX. Aha. Bagi saya ini, tak saya saya kena uh, apa uh, apa bulatan yang ada tu. Jejari tak nampak sangat lagi tu. Okey, kita paparkan di skrin. Ah, uh, okey boleh nampak Zul? Ah, uh, okey. Ah, uh, apa, okay, met, apa jenis method apa method nak pakai hmm, tu? Selamat sangat dah ego. Okey, okay. tak apa Zul. Alasan diterima cikgu kok. Ah, okay. Mungkin, dia, dia, mungkin dia, dia guna cikgu. handphone, bila guna Betul. handphone tu kecil sangat. Kecil sangat. Ha, ah, okey lah. So okay, kita, kita mesti gunakan n method. Dia panggil n method. Siapa boleh ingat n method. Boleh ingat anda pelajar-pelajar semua. Aha, n method. Ha. Ah, okay. N method. Okay. Macam dia n method? Kita tengok. Okay. Jx. Jx pusat dia ke arah mana lah? Jx pusat ni. Kalau tengok daripada sinilah. Uh -huh. Okay. Ah, dia arah arah dia arah sini. So Betul. daripada A ni kan pergi ke arah kiri. Eh sorry. Aha. Kanan. Ke kanan. Ha, ah, daripada sini lah. Kalau daripada stand sini kan. Okay. Dia akan jadi kanan. Jadi daripada pusat uh, J20 ni mesti arah bergerak ke arah kanan juga. Betul. Okey. So daripada A ni dia akan pergi ke arah kanan. Oh. Ini method. Mana dia end tadi? Ini? Inilah dia end dia sebenarnya. Ni ni bentuk n. Tapi bentuk n dia dia akan terbalik ke mana mana tapi adalah bentuk n ataupun z tu. Hmm, dia selari tu cikgu eh. Ha, ah, yang ni mesti ada dari sini ah ha, pergi ke ni. Mhm. Mm Okey, faham cikgu? Okey. Barulah kita dapat titik B. Mm -hmm. Apa guna titik B ni pula? Okey, ya. daripada pusat, pusat mana? Pusat yang 20 ni tadi. Mm -hmm. mesti melalui titik B. Ni, buat garisan ni pula. Okey, turun. Ha. Ini buat apa? Inilah pusat untuk lengkung JX. Oh. Dia tak ada, tak ada bagi nilai. Aha, aha, aha. Jadi, bila kita ambil, jarak dia mesti sama. O ke A, O ke B, sama. O ke A dengan O ke B sama? Ya. Yep. Dia tak boleh. Baik. Katakan kalau terlalu besar nanti dia termahkan. Tak boleh. Aha. Ataupun dia terlalu kecil, dia tak sampai. Tak boleh. Dia mesti ngam-ngam. Cukup-cukup saja? Cukup-cukup sampai. Okay, so, kita... Cuba buat garisan ni. Okey, cuba buat garisan. Mana mm -hmm. dia garisan dia? Okey, dia okay. lengkung sap terus dekat situ. Oh, dia cukup-cukup je. Memang ngam-ngam. Kalau cukup, -cukup mana jawapan yang tepat cikgu. Ya. Yep. Oh, Okey. Terbaik. Selesai. Berapa markah untuk murid-murid uh, kita cikgu? Ah, yang ini ini tak kalau ikut ni senang lagi ni. Oh, ni senang lagi. Ini ni senang, senang <laughs> lagi. <laughs> Okey, kita try soalan susah okay, sikit cikgu. Okey, kita try next soalan yang susah <laughs> sikitlah. Okey. Ah, yang ni ah soalan wow. 15 markah. Okey ha, dia, dia, akan tetap ada JX juga. Ada. Hmm, sebab yang kita nak cari yang tu cikgu. Ha yang itu yang nak cari. Okay, Di mana dia punya nak mula Satu dekat situ jelah. Mhm. Mm Okey yang ini uh, kita nak tengok macam mana kita nak buat. Okey apa method dia? Uh, kita tentukan dia. Sini kita tengok ada tiga bulatan. Satu, dua, tiga. Cari pusat bulatan ni dulu. Oh. Okey. Okay. So ha kita mulakan dengan katakan dekat situ. Tu daripada J40 lah. Okey, kita buat dulu bulatan untuk J40. Mhm. Mm Okey. Kemudian berapa jarak ke pusat J25? Mhm. Mm 120. 120. Nilai dia 120. Mm -hmm. Dah dapat terus untuk J25. Buat J25. Mhm. Mm Okey, macam ni pun dah ada dah ada medan. Oh, Okey. Dah ada markah. Betul. Okey. Next, kita boleh cari apa pula? Okey, nak cari J30. J30. Berapa turun dia? 70. Okey, dia turun Ah 70 ni samalah turun yang mm -hmm. 70. Okey. Okey. Kemudian sini jarak dia berapa? Hmm 120 cikgu. Ha? Betul. Ya ke? Macam lain dengan tak sama tu ha. Ha ha. kalau kita pakai baris tu tak sama tu ha. Tak sama cikgu. Ha dia lari Aha. sikit tu. Aha. Ha, lari lah cikgu. Ha dia dah turun 70 lah. Ha macam mana nak turun pula lagi tu? Okey. Ha, Okey. Dia lari sikit situ ha, dia kena kira berapa pula yang ini Oh, yang ini payah nak kira juga ni sebenarnya mm -hmm. Hmm. Okay So, kena ambil daripada mana pula ni ha, Ni ni pula Daripada G pula sini Han 50 pula Ni daripada 30 Ni 50 sampai sini 30 oh. Ha, so, dia ada sikit ngiraan yang tak perlu pakai kalkulator lah Okay So, bila dah dapat pusat J 30 mm -hmm. Buat lurus lengkung Okay Ataupun bulatan Okay. Yang ni semua binaan lagi. Mm. Semua merah lagi kan? Yeah. Belum biru, belum dibirukan. Okey. Kemudian kita nak dapatkan ini. JX. Uh, JX bukan. Ah oh, bukan ini. Suku elips. Ni, suku elips kita ambil suku elips. Okay. Berapa jarak suku elips ni? 50. 50. Okey. Mm -hmm. Kemudian Okey Cikgu. Okey. Kita ada lagi 2 minit Cikgu? Okey. Oh, mungkin kita boleh uh, tengok uh. macam mana aha. Okey. Ini kaedah nak buat elips, sukuan elips, dia panggil sukuan, suku saja. Okey. Okey, dapatkan elips. Okey, yang ini uh, garisan bertangen di uh -huh. dalam. Okey. Besar lepas tu dapat fokus pada bulatan kecil. Eh, sorry. Uh, bulatan besar dapatkan campur dua ni. 40 dengan 6. Uh, 40, 25, 65. Baru dapatkan titik, betul, uh, garisan, garisan normal. Baik. Okey. Baru dapat titik F dan juga E. Hmm. Okey. Ini uh, garisan uh, dalam, Encik Goh? Yang ni ber, ah, uh, oh, okay. di dalam. Okey. Seterusnya, cikgu. Goh? Seterusnya, nak dapatkan, eh, uh, Lengkungkan uh, J30 juga. Ni, eh. ni, ni. J80 ni. J80. Ah ha, okay. J80 ni. Yang ni satu dalam, satu luar. Satu dalam, satu luar. Ah ha, satu dalam, satu luar. Kena satu campur, satu tolak lah. Okey. Okey. Tu je. Banyak tu je oh. dia nak. Tapi method tu lah dia nak. Sebab -ha. tu kadang jawapan tu sikit saja. Okey. Markah dia. Okey. Yang last, JX. Haa, JX daripada satu titik mana? F. Haa, ni lah dia bagi kat sini. Kepada hmm. bulatan. Ha, bulatan ni mana? Bulatan dia, uh, sorry. Uh, inilah bulatan ni lah. Okay. So, ni dapatkan titik G tu. Uh mm -hmm. Okey. Ha, ini method dia tadi lah. Uh, diguna dia guna N tadi. Mana N dia pula? Oh, ni N, dia. tadi Jigo. Ha, ni dia N dia. Baik. Okey. Bila dah dapat tu, kita bolehlah buat lengkung. Oh, Okey. Okey. Selesai. Cantik ha, yang ni lah kaedah baru dapat. kita dapat... Uh, uh, titik JX tu cikgu dengan kaedah-kaedah yang kita belajar sebentar tadi yeah, cikgu eh? datanglah soalan macam mana sekali pun datanglah soalan ha, macam mana pun pusing ke sana pusing ke sini ha. tapi kalau kita guna kaedah uh, yang tepat cikgu maka kita akan dapat yep. jawapan berapa markah tak cikgu? 15 terima kasih untuk saya cikgu ha, Okey, okay, kita ucapkan jutaan terima kasih kepada cikgu Jam ha. cikgu ada sikit kita jumpa lagi cikgu eh? ya ada okey. Ha. okay. dan okay. ha, kita ha, nak betul. ucapkan terima kasih kepada murid-murid kita daripada Sekolah Menengah Teknik Tuan Ku Jaafar Seremban yang kita berakhir di ini. sini dalam Road to Success SPM 2020. 2021. Bye-bye. Bye-bye. TV -bye. KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Faizul bin Zakaria, ayah kepada Nur Hidayah binti Faizul yang bersekolah di Sekolah Teknik Komputer Fak, Ampangan dia mengambil jurusan uh, elektriker Jadi sebagai ayah saya menaruh harapan yang besar untuk anak saya terus memajukan diri dalam bidang teknikal. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan selamat sejahtera. Saya Cikgu Masita binti Abdul Latif, ibu kepada anaknya Adam bin Muhammad Ali Kelas 5 Energi 2 Sekolah Teknik Tuan Kejapah. Terima kasih kerana memberi ibu peluang untuk menyampaikan harapan dan pesanan kepada pelajar-pelajar SPM 2021. Pelajar-pelajar sekalian, sekarang ini kita diduga dengan pandemik COVID-19. Namun, ibu berharap pelajar-pelajar sekalian tidak menjadikan pandemik sebagai penghalang untuk mencipta kejayaan gemilang dalam SPM nanti. Jaga diri. Buatkan semangat dan cerita sejarah kejayaan sendiri dalam SPM 2021 nanti. Salam sayang daripada Ibu.